Ah, pues sí. Yelah, shit lah kau ni. Mampus. Kenapa? Steak ke ke? Haa. Oi, jangan lah. Ini dulu.
Uy. Hay que chuchar. Ah, mampu, mampu. Sabar, sabar. Mampu ke? Hei, mampu ke? Mampu ke? Ada support daripada Soul. Cucuk lagi Pro Shinobi. Yeah, suara Zul ada dalam video. Mari kemari. Duduk. Tak, duduk. Tak, duduk. Sip lu.